di Facebook KMFM waktu ini bersama kita dah pun bersedia di kontinjen KMFM kita ada Ustaz Ahmad Lufi Muharram. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat Ustaz ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah dan alhamdulillah hari ini kita akan sambung lagi pengajian menerusi Matan Zubat bersama dengan Ustaz Ahmad Lufi uh, untuk uh, bab rukun-rukun solat eh uh, dah ke baik yang ke-255 insya-Allah hari ni ataupun kita akan uh, semak kembali 254 tapi ini sebagai mukadimah permulaan mungkin ustaz boleh berikan sedikit mukadimah untuk rakan-rakan pendengar kita silakan ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'am Terima kasih berdiri bertugas Nur Hayati Paradi Sidang pendengar ikim Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita Kita rafa'kan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpahan inayah yang Dia berikan kepada kita sehingga dapat meneruskan kehidupan dan kita dapat meneruskan kehidupan ini sebenarnya adalah suatu modal yang besar. Modal yang paling besar bagi seorang manusia ialah masa. Nyawa adalah masa. Selagi kita diberi nyawa, maknanya kita diberi masa. Setelah diputuskan nyawa, tidak ada masa lagi untuk kita. Dan masa ini umpama bekas yang di dalamnya kita boleh mengisi sesuatu. Apakah yang kita akan isi dalam bekas masa kita ini supaya ia menjadi bekal kita di kehidupan akhirat? Iaitu kita isi dalam bekas masa kita yang dikurniakan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan amal-amal yang saleh. Antara amal-amal yang saleh yang kita boleh isi dalam bekas masa ialah mempelajari agama, mempelajari ilmu. Dalam kitab Ta'limul Muta'allimi Tariqat Ta'allum, beliau mengajar apakah niat Apakah niat seseorang itu ketika mempelajari ilmu? Maka niatnya ialah apa dia? Niatnya ada dua. Yang pertama, untuk dia mensyukuri nikmat akal yang dikurniakan Allah kepada dia. Dan yang kedua, mensyukuri nikmat kesihatan yang dikurniakan Allah kepada dirinya. Kita syukur pada Allah kurniakan kepada kita akal yang sejahtera, akal yang waras sehingga kita dapat faham sesuatu yang disampaikan. Gunakanlah akal tersebut untuk perkara yang membina akhirat kita, membina agama kita. Diberi kesihatan, diberi kelu keluangan masa, maka gunakanlah kesihatan tersebut untuk membina akhirat kita untuk membina agama kita untuk seseorang itu membina akhiratnya membina agamanya sudah tentu asasnya adalah ilmu asasnya ialah faham asasnya ialah tahu dengan faham dengan tahu maka kita bina agama kita untuk perkara itu kita perlu belajar kita perlu dengar ha, apa sahaja yang memberi manfaat kepada agama kita kita dengar, kita catat, kita hafal dan kita amalkan dalam kehidupan kita. Dan pengajian kita uh, yang saban minggu ini uh, adalah uh, untuk merealisasikan perkara tersebut bagaimana dapat disampaikan ilmu yang dengannya seseorang itu dapat memperbaiki agamanya seterusnya memperbaiki kehidupan akhiratnya. Uh, pada pagi ini kita akan meneruskan uh, bicara kita berkaitan dengan rukun sembahyang yang ketiga uh -huh. iaitu takbiratul ihram tengok pada bait syair sebelum ini Wathalithun takbiratul ihrami yang ketiga ialah takbiratul ihrami. ihram jadi takbiratul ihram dia ini umpama pintu masuk dalam sembahyang pintu masuk dalam sembahyang. Kalau kita tak masuk melalui pintu ini, memang kita tak boleh masuk. Ini sahaja pintu dia. Untuk kita masuk dalam sembahyang. Justru itu sangat penting. Sangat penting untuk kita faham bagaimana kita menunaikan rukun takbiratul ihram ini dengan betul. Mungkin kita menganggap perkara ini mudah, simple. Allahu akbar. Apa yang payahnya? Tetapi sebenarnya takbiratul ihram ini dia ada berapa syarat? Ha, takbiratul ihram ada berapa syarat? Kalau syarat-syarat yang akan disebutkan ini tidak sempurna, maka sembahyang kita tidak sah. Kalau takbiratul ihram yang dia adalah kepala permulaan dalam solat kita tidak dibuat dengan betul, maka seluruh solat kita tidak sah. Dia kena betul ni di sini, di takbiratul ihram. Dia pintu masuk. Siapa yang tak betul dalam lafaz dalam cara dia menunaikan takbiratul ihram, dia dikira belum masuk lagi, duduk luar lagi. Walaupun nampak dia rukuk, walaupun nampak dia sujud, membaca surah Al-Fatihah sebenarnya dia masih duduk luar. Masih berada di luar. Belum masuk lagi ke dalam solat. Maka di sana ada berapa syarat-syarat takbiratul ihram? Ada enam. Enam belas. Ada enam belas. Ha? Ada enam belas syarat takbiratul ihram dengar molek. Dengar dengan baik. Ada enam belas. Jadi saya akan sebutkan enam belas ke enam belas enam belas syarat-syarat takbiratul ihram daripada kitab lain iaitu daripada kitab yang kalau di pondok mm -hmm. kalau di madrasah itu kitab pertama tahun satu yang dipelajari iaitu dalam kitab uh, Safinatun Najah dalam kitab Safinatun Najah jadi dalam kitab Safinatun Najah beliau pengarang mengatakan Syurutu takbiratil ihrami Sittata asyara Bermula syarat-syarat Sah Takbiratul ihram ni ada berapa? Sittata asyara ada 16 Yang pertama Antaqa'a halatal qiyami Yang pertama Hendaklah takbiratul ihram itu Berlaku dalam keadaan kita berdiri Dalam keadaan kita telah berdiri. Kalau seseorang itu masih berada di paras rokok. Contohnya, dia duduk dalam saf. Iqamat telah selesai. Imam takbir, dia berdiri. Untuk semayang. Daripada duduk. Sambil-sambil dia berdiri, sambil-sambil dia melafazkan Allahu Akbar. Cuba kita bayangkan, dia daripada duduk, dia bangun. Dia bangun, sambil-sambil dia bangun tu, dia kata Allahu Akbar dan tegak badan dia. Yang maknanya takbiratul ihram itu dia lafazkan bukan dalam keadaan berdiri. Syarat dia mesti dalam keadaan berdiri. Allahu akbar seluruh lafaz tu hmm. mesti dibuat dalam keadaan berdiri. Separuh-separuh pun tak boleh. Aa, separuh rukuk, separuh berdiri tak boleh. Takbiratul ihram mesti dibuat dalam keadaan berdiri. Antara contoh kesilapan yang dilakukan oleh sebahagian orang, dia masbuk nak kejar rukuk imam, dia masuk dalam sembahyang Allah sambil dia turun rukuk sambil dia melafazkan Allahu akbar nampak sambil dia turun ke bawah melakukan rukuk sambil dia melafazkan Allahu akbar. akbar. Jadi maknanya seluruh takbir itu tidak berlaku dalam keadaan berdiri. Dalam keadaan berdiri. Maksudnya masuk-masuk tu memang kena berdiri dulu takbiratul ihram. Berdiri, berdiri. Berdiri tegak Maka kita melafazkan takbiratul ihram. Jangan sambil bangun, Allahu Akbar. Ataupun sambil turun, Allahu Akbar. Bukan begitu. Hmm. Ha, orang orang ini pun dia berdiri juga. Dia berdiri tegak. Tapi Allah, masa dia mula kata Allah, dia dah dia kalut dia nak dapatkan rukuk bersama dengan imam. Supaya dia dapat rakaat dan tak perlu nak jadi masbuk. Maka tambah satu rakaat. Maka dia buat begitu. Dia bukan hanya uh, uh, telah batal rakaat dia solat dia pun tidak sah jadi tidak perlu bekerja kalau kita datang lambat nabi sendiri pernah tegur sahabat yang berlari ha uh, untuk mendapatkan rakaat tak perlu bila masuk dalam masjid berjalanlah dengan penuh ketenangan kita sampai di soft berapa rakaat yang kita dapat kita dapat yang kita terlepas bangunlah selepas imam memberi salam tambah lagi rakaat tak perlu berlari sampai uh, sampai berombak dada dan seketika kita masuk dalam solat dalam keadaan tercungap-cungap menghilangkan uh, khusyuk kita di dalam Sini. solat. Jadi ingat yang pertama hendaklah seluruh lafaz takbiratul ihram ini berlaku halat al-qiyami hal keadaan orang itu dalam keadaan sembahyang. Dalam keadaan berdiri Tetapi takbir dalam keadaan berdiri Ini disyaratkan untuk Semayang fardu sahaja Adapun semayang sunat uh, Semayang sunat memang Dibenarkan contohnya orang tu dia semayang sunat Dia buat macam mana semayang sunat Dia duduk Dia semayang sunat Dia duduk dia nak semayang apa Dia nak semayang qabliyah zuhur D Duduk lepas semayang kan eh, Lepas semayang dia nak semayang ba'diyah misalnya Allahu Akbar Saja aku semayang uh, Sunat uh, Ba'diyah Zuhur Sambil duduk ni Lepas salam kan Lepas dia takbir Dia bangun Baca fatihah ha, Dia buat perangai macam tu Boleh tak? Boleh Sah semayang dia Separuh dia duduk Separuh dia berdiri Boleh Sebab apa? Semayang sunat ini Memang boleh dikerjakan Seluruh semayang duduk Jadi kalau separuh duduk Separuh berdiri Lagilah hukumnya Hukumnya boleh. Jadi masa dia takbir Allahu Akbar duduk kemudian dia berdiri. Ha, boleh tak? Boleh. Dan sembahyang ini dihukum sebagai sah kerana syarat yang dikatakan mesti dikerjakan dalam keadaan berdiri itu ialah antaqa'a halatal qiyami fil fardhi dalam sembahyang fardu. Yang kedua antakuna bil arabiyah. Takbiratul ihram mesti diucapkan dalam bahasa Arab. Allahu akbar mesti dalam bahasa Arab. Boleh tak dalam bahasa bukan Arab? Boleh ataupun tidak? Boleh. Sekiranya dia tidak mampu melafazkannya dalam bahasa Arab. Ha. Sekiranya dia tak mampu, dia tak sempat nak belajar baru masuk Islam. Oh, betul. Baru masuk Islam ataupun memang lidah dia tak boleh sebut kalimah Arab tak boleh. Kalau bahasa dia boleh sebut. Contoh. Mungkin ada situasi begitu. Ataupun dia baru masuk Islam tak sempat nak belajar, cuma kalau kita ajar dia Allah Maha Besar dia boleh sebut dah, ha, dia boleh cepat belajar. Tapi kalau nak ajar dia Allahu Akbar dia masih belum mampu. Misalnya, maka bolehlah dia menggantikan Allahu Akbar itu dengan Allah, Allah Maha Besar. Contoh kalau dalam bahasa Melayu. Ya. Kalau dia orang Cina, apa dia dalam bahasa Cina? Lafazkanlah seperti terjemahannya Allahu Akbar. Ini untuk siapa? Ini untuk orang yang lemah daripada menuturkannya dalam bahasa Arab. Syarat yang kedua. Syarat yang ketiga wa bilafzil jalalah. Takbiratul ihram mesti kita tahu ada Uh, Asmaul Husna nama-nama Allah yang mulia yang banyak tetapi dalam lafaz takbiratul ihram mesti nama yang dipilih itu Allah. Mesti nama yang dipilih itu Allah. Kita tak boleh Ar-Rahman Akbar. Ar-Rahman pun juga adalah disebut sebagai nama Allah. Ar-Rahim Akbar tak boleh. Mesti Allah. Mesti antakuna bilafzil jalalah hendaklah takbiratul ihram itu dengan lafaz Allah dan yang keempat wabilafzi akbar akbar ni maha besar dia tak boleh dia tukar dia tukar perkataan lain dia dia tukar perkataan lain yang dia merasakan perkataan itu semakna dengan maha besar contohnya dalam bahasa arab azim azim ni maksudnya besar agung maka dia tukar dia kata Allahu azam Ha, azam. Kita sama je. Maksudnya tu makna. Bukan lafaz. Tak. Dalam takbir ihram. Lafaz itu adalah maksud. Mesti ada Allah. Mesti ada akbar. Kita tidak boleh tukar perkataan lain. Yang walaupun kita rasa. Dia adalah sinonim. Tak boleh. Dia tidak boleh tukar perkataan sinonim. Mesti akbar walaupun di sana misalnya ada perkataan yang sinonim ataupun dalam bahasa Arab dipanggil mutaradif tidak boleh ditukar ha, ini biasanya orang kita tak buat lah dia tak ada idea pun nak sampai tahap macam tu orang Arab mungkin yang keempat yang kelima watartibu baina lafzain mesti diucap dengan tertib mesti lafaz Allah dahulu baru akbar jangan terbalik akbar Allah tak boleh Mesti Allahu Akbar diucapkan secara berurutan. Nombor lima. Nombor enam. Wa alla ya mudda hamzatal jalalah. ini mungkin ada orang salah buat. Ha, kena betul-betul. Janganlah dia memanjangkan hamzah Allah. Misalnya. Allahu Akbar. Itu tak sah tu. Allah kenapa dipanjangkan Allah dia telah memanjangkan lafaz hamzah huruf hamzah yang ada yang ada pada lafaz Allah, Allah. jangan memanjangkan lafaz uh, uh, huruf hamzah yang ada pada lafaz Allah kalau kita panjangkan makna dia tukar tahu tak makna Allah tu apa makna Allah tu adakah Allah itu maha besar adakah Maknanya bertanya apa? bertanya. Allah itu adalah ayat penyata. Kita membuat satu ayat penyata. Allah ialah maha besar. Tapi kalau Allahu Akbar, maknanya adakah? Jadi makna ini tak betul. Maknanya memang salah dan semuanya tak salah. Jadi perhatikan kadang orang tak sedar. Dia dah jadi satu tabiat. Dia tak sedar. Orang lain dengar. Orang lain sedar dia ini telah salah. Kadang-kadang dia ini jadi imam. Allahu Akbar. Nampak? Tak betul. Yang kelima, keenam Yang ketujuh Wa'adamu maddi ba'akbar Ini pun banyak orang salah buat Tidak me, Apakah yang keenam? Tidak memanjangkan Ba Huruf ba yang ada pada akbar Allahu Akbar ha, Biasa tak dengar Allahu Akbar Bar Dipanjangkan ba pada akbar Akbar Semayang tidak sah Kadang-kadang ha, kenapa orang tu dia tak perasan Dia nak jaga tun. Dia nak jaga irama Ha Allahu Akbar Sami'allahu liman hamidah Allahu Akbar ha, Mungkin setengah imam Dia tak buat salah masa dia ucap takbiratul ihram Dia sebut betul Allahu Akbar Mati tapi dia salah masa takbir perpindahan takbir intiqala ha? Allahu akbar Allahu akbar ha, itu salah salah kalau dia buat dalam takbiratul ihram semwayar dia tidak sah akbar ni kalau baca dengan panjang hmm. makna dia apa makna dia gendang makna dia apa gendang so makna dia apa kalau terjemah diterjemahkan akan jadi apa? Satu terjemahan yang sangat-sangat tidak betul. Tidak boleh memanjakan ba yang ada pada akbar. Itu nombor berapa dah? Nombor, nombor tujuh. tujuh. Nombor lapan. Wa'alla yushadidal ba. Jangan meletakkan tajdid yang ada uh, tajdid pada huruf ba. Maknanya jangan sebut begini. Allahu akbar. Ah, ha, tu Itu letak tajdid. Allahu akbar salah nombor 8 nombor 9 wa la yazida wawan sakinatan aw mutaharrikatan bainal kalimatain jangan ha ini pun ada juga berlaku jangan dia tambah waw mati lepas hu ataupun jangan tambah waw berbaris macam mana contoh dia Allahu akbar hu banyak Allahu jadi bila dia tambah waw mati jadi hu tu jadi panjang Allahu akbar Allahu Panjang Akbar Ataupun Allahu wa ak Ditambah wow Allahu wa akbar Salah Tak betul ha. Ada orang dia Dia sebut alif Hamzah dengan tidak betul Jadi dia sebut Hamzah bunyi macam wow Ada oh. Allahu akbar Wakbar Allahu Akbar. Jadi Hamzah tu bunyi tukar. Tukar bunyi Hamzah jadi bunyi waw. Allahu Akbar. Yang sebenarnya Allahu Akbar. Dan seterusnya. Wa alla yazida wawan qabla aljalalah. Jangan tambah waw sebelum Allah. Wallahu Akbar sama. Wallahu Akbar. Oleh kerana tidak menyebut Hamzah dengan betul Hamzah tu bunyi macam wow Wallah Bukan Wallah Al Allahu Akbar Dan seterusnya yang ke sebelas <tik> Wa la yaqifa baina kalimatai takbiri waqfatan tawilah laq wala qasirah Jangan berhenti Dengan berhenti yang panjang Antara kalimah Allah dan Akbar Ha ini pun berlaku juga Allahu akbar Allahu akbar ada pula berhenti kat tengah tu Allahu akbar ah ha, memerhentikan ada ada diam antara Allah dengan akbar diam yang panjang ha, maka ia juga memudaratkan yang pendek ni dikira sekadar sekadar ambil nafas je tapi kalau lebih daripada sekadar ambil nafas itu dikira panjang jadi jangan ada wakaf. Jadi Allahu Akbar. Allah Akbar. Jadi hu pun dia tak bunyi. Uh -uh. Allah Akbar. Hu mana? Ha, hu tak disebutkan. Jadi hati-hati. Wa an nafsahu jami'a hurufiha. Hendaklah. Dia melafazkan, dia memperdengarkan dirinya semua huruf-huruf takbir. Setiap huruf takbir tu dia perlu dengar. Allah, Allah akbar. Jadi, hu tu tak dengar. Dia sebut tapi sebut tak ada suara. Allah akbar. Jadi hu tu tak bunyi suara. Tak sah semayak. Dalam semayak ni kita ada rukun-rukun dia panggil qawli. Ada lima rukun qawli. Kita ada takbir, ratu ihram, membaca, mm -hmm. fatihah tasyahud akhir selawat atas nabi pada rakaat pada tasyahud akhir dan juga memberi salam lima lima rukun qauli ini mesti dibaca dengan telinga kita sendiri dengar kalau baca dalam hati sembahyang tidak sah awas kalau baca dalam hati sembahyang kita tidak sah dia baca fatihah dalam hati ataupun dia baca fatihah dengan memek-memek mulut maknanya mulut bergerak tapi suara tak keluar maka bacaan fatihah dia tidak sah. Hendaklah mendengarkan dirinya semua huruf. Allahu Akbar. Semua huruf mesti dengar. Allahu Akbar. Ba, ba, roh hilang di hujungnya. Pun tidak, tidak sah. Dan seterusnya, Waduhulul الْوَقْتِ fil الْمُعَقَدْ Takbiratul Ihram tu kita mesti buat waktu dah masuk. Contoh lagi, lagi setengah minit nak masuk zuhur Dia kalau nak, nak semayang cepat, nak pergi kerja ke nak pergi mana ke. lagi lagi setengah minit dia kata Halalah setengah minit lagi pun jadi dia takbir tu waktu tu lagi setengah minit nak masuk waktu zuhur adakah takbir dia sah takbir dia tidak sah sebab syarat takbir takbiratul ihram hendaklah telah masuk waktu ha telah masuk waktu dan seterusnya ialah yang keberapa ni Ketika, empat ke, belas. ke ke, ke, ke 14 wa iqa'u halat hal istiqbal. Takbiratul ihram tu mesti dibuat masa kita telah menghadap kiblat. Nah, ha. Waktu kita tengah ejah-ejah badan kita belum lagi menghadap kiblat betul molek kita dah mula takbir. Tidak sah. Pastikan berdiri dan telah sedia menghadap ke arah kiblat barulah dilafazkan Allahu Akbar. Hendaklah takbiratul ihram tu berlaku dalam keadaan kita telah sedia menghadap ke arah kiblat yang ke-15 wa alla yukhilla bi harfin min hurufiha hendaklah tidak mencacatkan mana-mana hurufnya setiap hurufnya perlu disebut dengan baik bagi mereka yang boleh sebut ha kita ada berapa huruf hamzah lam, lam ada lagi ha ada hamzah ada kaf ada ba ada ra semua huruf tu sebut dengan betul. Keluarkan daripada makhrajnya. Okey, saya bagi contoh. Ada orang menyebut kaf dengan sebutan yang tidak betul. Dia sebut bagaimana? Allahu akbar, aqbar. Aq, jadi kaf itu telah bertukar menjadi qaf. Ha, dia telah cacatkan sebutan kaf. Dia telah cacatkan sebutan kaf. Syarat takbiratul ihram jangan cacatkan mana-mana hurufnya. Akbar telah cacat huruf kaf maka sebutan takbiratul ihramnya tidak sah Semayang dia tidak sah. Contoh lagi dia telah menyebut uh, mungkin dia telah sebut hamzah itu tidak baik. Macam tadi hamzah tukar jadi wow. Wallahu akbar wallahu akbar kan budak kecil kan kadang dia tak dia tak pandai sebut Allah. Dia sebut wow. Jadi orang besar pun ada sebut begitu. Salah. Hamzah itu mesti disebut dengan hamzah ak a. A e lah kalau Melayunya a. E akbar. Ha dan ada juga yang menyebut hamzah tu secara tas'hil yang menghilangkan kekuatan hamzah. Uh, Allah Allah. Ha, Allahu Akbar. Ha, jadi tidak tahqiq sebutan Hamzah. A bukan A. Ha, dia ada A Sebut A. Disebut dengan baik. Dan terakhir. Wa ta'khiru ta takbiratil ma'mumi an takbiratil imam. Hendaklah takbir ma'mum terkemudian daripada takbir imam. Biar imam sebut Allahu Akbar habis sampai bar. Barulah kita sebut Allah. Kalau separuh-separuh pun tak boleh. Maknanya imam dah sebut Allah kita follow. Dia belum habis bar tapi kita dah mula Allah. Tak boleh. Imam mesti telah sampai ke noktah Allahu akbar lepas itu barulah kita takbir. Kalau kita takbir awal daripada imam, takbir kita tidak sah. Kalau kita takbir seiring sama-sama jalan sama lari dengan imam, takbir kita tidak sah. Kalau takbir kita separuh lewat daripada imam. Tapi masih ada sebahagian perkataan belum disebut habis oleh imam. Takbir kita tidak sah. Pastikan imam telah selesai. Allahu Akbar. Rah tu dah dia dah sebut. baru barulah kita sebut Allahu Akbar. Itulah enam belas syarat-syarat takbiratul ihram. Baik, Alhamdulillah uh, Kita baru berjaya syarat-syarat je MasyaAllah Allah Tapi Alhamdulillah terima kasih banyak Ustaz Untuk pencurahan awalan ini Dan kita buka uh, untuk sahabat-sahabat Tengah -sahabat kita bertanyakan soalan Di talian kita di 03 6205 Ataupun di WhatsApp Bikin FM uh, Di 011 Juga di Facebook Bikin FM saat ini Kita akan berhenti rehat seketika Bagi anda jangan ke mana-mana Teruskan bersama kami tentunya Hanya di Bikin FM Pilihan utama anda Islam telah menetapkan kebebasan kepercayaan kepada manusia. Dengan kata lain, Islam tidak memaksa bukan Islam untuk menganut agama Islam meskipun ia menyeru mereka ke arah tersebut. Pendakwahan dan paksaan adalah dua perkara yang berlainan. Yang pertama disyariatkan manakala yang kedua pula ditegah. Dalam konteks ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman maksudnya Serulah kepada jalan Allah dengan cara hikmah, nasihat yang baik dan berdialoglah dengan mereka dengan cara yang terbaik. Surah An-Nahl ayat 125. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi maksudnya tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Surah Al-Baqarah ayat 256. Petikan daripada buku Hukum Hakam Golongan Bukan Islam dalam Negara Islam terbitan Institut Kefahaman Islam Malaysia tahun 2016. Hasil karya Dr. Abdul Karim Zaidan. Bikim FM, pilihan utama anda. Pilihan utama anda tentunya di IKIM FM Kita kembali bersiaran waktu ini Menerusi pengajian uh, mata zubat Tahsinul ibadah dalam rukun-rukun solat Kita dah masuk ke rukun yang ketiga Iaitu takbir ratul ihram Sama dengan Ustaz Ahmad Lufi Muharam di konti IKIM FM Saat ini dan anda boleh ajukan soalan anda uh, Di WhatsApp IKIM FM Di 011 uh, Kita nak ke WhatsApp terlebih dahulu Satu soalan daripada sahabat kita sebentar tadi Dia kata bagaimana Ustaz kalau uh, Nak solat tapi orang tu ada stroke dan tak boleh bercakap ustaz <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim Rukun Qawli syaratnya ia mesti di di disebut dengan huruf yang betul dan mesti tuan punya tubuh dengar tuan punya tubuh dengar, dengar. ini adalah bagi mereka yang boleh bercakap ha hukum ini adalah untuk mereka yang boleh bercakap. Ada pun orang yang misalnya bisu ataupun dia dahulunya boleh bercakap kemudian mengalami uh, penyakit. Semoga Allah bagi sembuh. Uh, misalnya stroke sehingga dia tidak boleh mengeluarkan suaranya. Tak boleh. Sekiranya dia boleh menggerakkan mulut dia, walaupun tak keluar suara tapi dia boleh gerakkan mulut dia. memekkan mulut dia. Allahu Akbar tapi tidak bersuara kalau dia boleh lakukan seperti itu dia lakukan dia lakukan dan sekiranya itu pun dia tak boleh lakukan maka dia niatkan dalam hati dalam hati dia sudah tentu hukumnya begitu tidak mungkin syarak mewajibkan orang yang tak boleh mengeluarkan suara untuk mengeluarkan suara itu sudah dipanggil taklif dengan benda yang seseorang itu tidak mampu untuk lakukan jadi syarak yang kita nyatakan tadi adalah untuk mereka yang boleh mengeluarkan suaranya. Baik, a uh, Ahmad Firdaus tanyakan soalan Ustaz, bolehkah a uh, Ustaz kongsikan cara nak pasang niat semasa takbiratul ihram? Kadang-kadang was-was juga nak bagi masuk niat tu bila dan kadang-kadang tu takut ada terpanjang terpindit tempat yang tak sepatutnya, Ustaz. Uh, niat ini adalah kehendak. Kehendak yang ada dalam hati seseorang. Dan dia sebenarnya berlaku secara spontan. Secara badihi Secara mudah Di dalam Di dalam diri dia Maka Masalah terpanjang terpendek Dalam lafaz takbir Dia perlu kawal mulut dia Dia perlu kawal mulut dia Dan dia perlu kena tahu Benda apa yang dia boleh panjangkan Dan benda apa yang dia boleh Pendekkan Contohnya Kalau dia kata niat dia tak masuk Dia boleh panjangkan Pada kalimah La Allah Di situ dia boleh panjangkan Dia ambil di situ Uh, ambil peluang boleh panjangkan lah tu Untuk masukkan niat dia Dan masukkan niat ni Dia adalah kehendak Macam uh, niat ni Aku nak semayang Zohor Aku nak semayang Fardu Zohor Bas itulah niat Ni nak Allah nak semayang Zohor ni Lepas ni uh, Jadi itulah Yang dimaksudkan dengan niat uh, Jadi tidak perlu membebankan diri dia Dengan perkara yang Yang, uh, yang sebenarnya tidaklah begitu berat dalam soal niat. Dan saya pernah sebut dahulu kalau seseorang itu dibalai uh, dengan penyakit was-was sehingga dia sangat sukar untuk melafazkan takbir kerana dia menyangka niat tidak seiring dengan takbir, maka bolehlah dia bertaklid dengan mazhab Al-Imam Abi Hanifah yang mengatakan sah niat sebelum takbir. Jadi bagaimana kita ambil wuduk, berjalan kaki pergi masuk dalam dalam saf Memang niat kita nak solat apa? Nak solat isyak, nak solat uh, zuhur Jadi, Niat itu dah memang sedia ada sebelum kita melafazkan Allahu Akbar Maka kita lafazkanlah Allahu Akbar Walaupun Kalaulah masa kita lafazkan itu Hati kita kosong daripada niat Memadai niat sebelum daripada Takbiratul ihram Dengan bertaklik kepada Madhab yang berbenarkan Demi untuk menghilangkan penyakit dia Baik-baik. Uh, Fazal Muhammad tanya soalan. Apakah sah solat jika sembahyang kita diimamkan oleh orang yang membaca Al-Fatihah tapi tak membaca bismillah? Basmalah lebih dahulu. Uh, masalah membaca bismillah secara nyaring ataupun secara perlahan di dalam uh, surah Al-Fatihah ini adalah dipanggil sebagai masalah khilafiyah. Masalah yang berbeza pandangan ulama'. Misalnya dalam mazhab Syafi'i membaca bismillah secara bismillah itu sendiri adalah sebahagian daripada surah Al-Fatihah dan disunatkan kita baca dengan kuat. Ada imam yang dia baca bismillah cuma dia baca secara perlahan. Jadi baca perlahan ataupun baca dengan kuat tidak menjejaskan kesahihan sembahyang. Jadi kalau kita sembahyang belakang imam dia tak kita tak dengar dia baca bismillah kita sangka baik dia baca dalam keadaan sunyi. mana dia baca dalam perlahan. Sebab dalam mazhab mereka, masih lagi disunatkan untuk membaca bismillah itu, tetapi dengan suara yang perlahan. Ha, misalnya, kita semayang di masjidil haram, imamnya tidak membaca bismillah. Bukan dia tak baca bismillah, dia tidak menyaringkan. Ha, itu kena betulkan. Dia tidak menyaringkan bacaan bismillahnya. Jadi, kita buat mudah. Kalau imamnya kita tak dengar kita sangka baik dia baca. Lepas main tak perlu nak soal siasat dia yang kamu baca ke tidak tak perlu. Kita sangka baik bahawasanya uh, imam itu membaca bismillah dalam uh, dengan suara yang perlahan. Dan bagi pihak imam pula. Hmm. Kalau satu orang itu misalnya dia berpandangan bahawasanya bismillah itu tidak uh, sunat untuk dibaca dengan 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 apa ni dengan kuat. Ha? Dan membaca bismillah itu hanya sunat sahaja Maka kalaulah belakang dia makmum daripada pelbagai mazhab Adalah suatu perkara yang bijaksana Untuk meraihkan makmum Janganlah dia buat perangai macam mana Dia elan sebelum sembahyang Ni saya ni nak jadi imam saya tak baca bismillah Pelahan pun tak baca kuat pun tak baca Siapa nak ikut ikut siapa tak nak ikut sudah ha, Jadi ini bukan imam yang bijaksana Ini imam yang memecah belahkan umat Nabi sifatkan sebagai fatan orang yang menimbulkan fitnah dalam umat apabila kita mengimamkan masyarakat yang berbilang mazhab, raikan mazhab yang lain. InsyaAllah. Uh, sahabat kita ni ada anak umur 10 dan 12 tahun Ustaz tak boleh nak menyebut Allah dengan betul. Uh, macam mana tu Ustaz nak kena betulkan ke? Macam mana ataupun sebolehnya apa yang dia mampu Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kanak-kanak belum berusia... Umur balir, kita wajib menyuruh dia sebayang apabila dia berumur tujuh tahun. Jadi ada sebahagian kanak-kanak uh, yang walaupun sudah berusia seperti itu, tapi masih pelat, masih pelat. Maka kita teruskan mengajar dia hmm. supaya menyebut dengan baik. Sekiranya dia hanya menye mampu menyebut secara tidak fasih ataupun secara pelat, uh, biarkan dia menyebut seperti itu. Paling kurang dia itu dah mula. Sebahyang. Sebab itu, solat itu disuruh ajar sebelum balik. Sebab kalau budak itu sebut tak betul pun, kerana hukum dia itu masih kecil, dia tidak berdosa. Sebab solat belum lagi wajib atas diri dia. Tapi faedah kita ajar di awal supaya nanti bila dia dah balik, Ha, ah, lidah dia itu telah terajar Itu faedah dia ajar awal Tapi kalau lah dia bahasa balik Baru nak belajar Sudah tentu Kalau sebutannya pelat akan memberi cedera dan mudarat pada solatnya. Hmm, baik. Uh, satu lagi soalan Ustaz kalau imam dah angkat takbir kemudian dengan sempurna, kemudian dia makmum tu takbir juga, tapi tiba-tiba imam ulang semula takbiratul ihramnya. Bagaimana makmum tu Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Ya kadang-kadang berlaku begitu. Imam Uh, niatnya tak masuk ke Niat keluar ke Masuk pun kita pun tak tahu Tapi yang tahunya Dia telah mengulang takbirnya sekali lagi jadi, bila dia mengulang takbirnya sekali lagi, maka kita kena ulang lagi sekali. Ya. Yeah. Kita perlu mengulang takbir kita sekali lagi sebab uh, kalaulah uh, kita teruskan juga takbir kita dalam keadaan kita mengikut imam tersebut, kita telah takbir lebih awal daripada imam. Syarat yang ke-16 seperti dinyatakan tadi, hendaklah takbir makmum itu lewat daripada takbir imam. Maksudnya kena takbir sekali lagi lah. Takibis sekali ha, lagi. Uh, kita uh, ada... kalau imam tu rasa orang akan keliru, dia cakap sikit lah. Uh, semua takbir semula. Saya hmm. tadi niat tak masuk ke apa ke. Uh, kalau dia rasa itu perlu, maka dia sarahkan. Dia nyatakan. Uh, dia ajar makmum untuk melakukannya semula. Baik. Uh, dari uh, Sungai Petani, kita ada pemanggil Encik Jamil di talian. Silakan Encik Jamil soalannya. Assalamualaikum Ustaz. Saya betul. ada nak tanya soalan berkenaan dengan sekiranya kita lewat untuk mengikuti Imam. Jadi pertama kali kita akan mengangkat takbir. Kemudian adakah perlu kita kiam dahulu sebelum kita rukuk ataupun uh, sujud uh, bagaimana keadaan uh, Semasa kita kelewatan untuk mengikut imam tu Untuk dapatkan ni lah uh, utamanya masa yang terakhir uh, rakaat yang terakhir Apabila tu imam kita membaca tahiyat mm -hmm. Itu saja soalan saya Assalamualaikum Ini soalan berkaitan dengan masbuk Bila kita masuk dalam solat Dalam keadaan kita ini lewat Ada pelbagai keadaan dan kemungkinan Uh, kalau melihat kepada soalan ini di, di, ditanyakan iaitu uh, imam sudah berada di rakaat terakhir saya bayangkan imam berada di tahiyat akhir kita masuk dalam solat ha uh, kita datang selepas kita takbiratul ihram soalannya uh -huh. adakah kita perlu berdiri sebentar ha uh, begitu kan soalannya adakah kita perlu qiyam sebentar sebelum kita turun ke sujud Ataupun kalau imam tengah rukuk, adakah kita lepas takbir itu kena uh, qiyam sebentar Baru Barulah kita turun rukuk Jawapannya tidak Tidak perlu Kerana tidak ada tuntutan qiyam Apabila kita masuk dalam semayang, apa yang perlu kita buat? Kita berdiri tegak Kenapa berdiri tegak? Supaya kita dapat melaksanakan takbir dengan cukup syarat Syarat takbir yang pertama hendaklah hendaklah dilakukan akan berdiri. Jadi kita berdiri tegak, lafazkan Allahu akbar. Lepas sahaja kita lafazkan Allahu akbar, dah kita tak perlu tunggu berdiri, kita terus turun. Hmm? Kita terus turun ke bawah. Bahkan Allahu akbar tangan kita itu pun tidak perlu diletakkan di atas perut ataupun di antara dada dan juga pusat. Selepas saja takbir, terus kita turun kepada sujud ataupun kepada duduk. Ataupun kepada rukuk Tidak ada tuntutan untuk dia Kiam sebentar Sebelum turun Selepas selesai Takbiratul Ihram Baik. Satu lagi soalan Ustaz uh, di talian kita dari Ipoh. Encik Gani ada soalannya. Silakan Encik Budu Gani. Soalan saya uh, bagaimana caranya sujud bagi orang yang tak boleh sujud yang dia semayang duduk di atas kerusi? Uh, terima kasih kepada Encik uh, Gani yang bertanya. Uh, pada minggu lepas uh, boleh lihat siarannya. Kita telah membahaskan perkara ini dengan lebih uh, panjang lebar Cuma untuk jawapan kali ini kita boleh menyebut secara ringkas Mereka yang tidak boleh sujud Ada beberapa pilihan kan? Minggu lepas kita ada sebut ada beberapa pilihan yang dia boleh lakukan Pertama, untuk sujud itu dia mengulangi rukuk Rukuk, kemudian iktidak, lepas iktidak dia rukuk lagi sekali rukuk lagi sekali sebagai ganti kepada sujud yang dia tidak mampu lakukan dan kalau dia boleh rukuk itu lebih rendah daripada rukuk pertama aa, maka wajib dia melakukan seperti itu itu cara yang pertama cara yang kedua kalau dia memang tak boleh turun sujud tak boleh dia tak boleh nak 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 angkat punggung dia tak boleh memang dia tak boleh sujud walaupun dengan sujud yang kurang sempurna tak boleh buat macam minggu lepas misalnya. Dia boleh sujud tapi dia tak boleh letak satu lutut dia. Maka dia wajib sujud. Ha, jangan dia tak boleh sikit sakit sikit terus dia duduk atas kerusi. Orang yang nak tinggalkan sujud ketika solat dia kena ingat sujud ni antara benda yang besar dalam solat. Jadi janganlah sakit yang sebenarnya kita boleh tahan lagi kita ketinggalkan sujud. Meletakkan dahi kita di atas tanah. Ha, meletakkan dahi kita di atas di atas tanah. Abdullah bin Abbas dia ada sakit mata maka doktor tabib menasihatkan supaya apa? supaya dia solat tapi jangan sujud. Ha, untuk rawatan dia. Maka dia kata aku tak rela, aku sanggup buta berbanding untuk aku tinggalkan sujud dalam solat. Jadi kalau kita masih boleh boleh ok oh, lagi orang kata, boleh lagi tahan maka kita sujud. Itu cara pertama. Cara yang kedua kita rukuk Uh, eh, keadilan untuk sujud kita duduk atas kursi kita tundukkan badan kita sebagai isyarat sebagai isyarat sujud dan cara yang yang uh, ketiga uh, untuk sujud yang kedua untuk sujud yang pertama dia dia rukuk kemudian dia duduk di antara dua sujud dan untuk sujud yang kedua dia uh, memberi isyarat dalam keadaan dia duduk di atas kerusi Baik, Alhamdulillah. Itu antara jawapan-jawapan daripada Ustaz untuk soalan-soalan sahabat-sahabat kita dan kita dah sampai ke hujung-hujung soalan uh, pertemuan kita. Cuma kita ada satu lagi pemanggil Ustaz. Bolehnya kita raikan sahabat kita ni dari Ipoh. Encik uh, Adi, silakan soalannya. Uh, saya ingin bertanya kalau pada lafaz uh, takbir atuk ihram tu, kalau untuk kita hadirkan niat uh, solat bersama-sama dengan lafaz takbir atuk ihram tapi kita panjangkan kalimah Allah tu contohnya Allahu Akbar Adakah itu mencacahkan maknanya ataupun dari segi sah ataupun tak sah? Hmm. Lafaz tu. Terima kasih kepada yang bertanya. Tidak boleh melafazkan mana, tidak boleh memanjangkan mana-mana huruf kecuali kecuali apa? Kecuali lam. Allah. Allah itu boleh dipanjangkan, tapi dia ada limit dia. Ha, tak boleh panjang melebihi berapa? Tidak boleh panjang melebihi tujuh alif. Apa maksud tujuh alif? Empat belas harakat. Jadi, kalau lebih daripada itu, ha, maka tidak sah lah. Dia kena ulang semula. Hmm. Tak masuk, masuk. Ha, mungkin pintu sempit kot. Jadi, tak boleh nak masuk. Jadi, dia lafaz lama. Allah. Ha, dia kiralah kalau dah melepasi empat belas mat. Empat belas harakat. Hmm. Ataupun tujuh alif. Satu alif. Dua harakat. Maka, dikira lafaz dia itu tidak sah, dia perlu ulang lagi lagi sekali. Baik dah. Juga menjawab soalan daripada Encik Zaini daripada Temloh di WhatsApp bagi MFM baiknya. Dan sampai ke kunjungan saya ucapkan terima kasih banyak ustaz untuk perkongsian pada hari ini insya-Allah menggembirakan. Uh, uh, sambung sekali. Hari ini hari Ashura Ha uh, betul ustaz. Hari ini hari Ashura Jadi uh, syabas kepada mereka yang berpuasa pada hari ini. Kalau yang telah puasa semalam uh, yang yang tidak berkesempatan untuk puasa pada 9 Tasu'a maka dia boleh gandingkan dengan esok. Ha, kalau tak sempat 9, 10, maka kita buat 10 dan 11. Dia, dia ada tiga tahap. Kita puasa tiga hari. 9, 10, 11. Yang kedua, kita puasa dua hari. Sama ada 9, 10 ataupun 10, 11. Yang ketiga, kita puasa satu hari sahaja. Dan satu hari tersebut adalah hari yang ke-10. Ha, kalau nak memadai, maka hari yang ke-10 yang disebut sebagai syurah yang ke-10 daripada Bulan Muharram dan uh, puasa Ashura ini dahulunya wajib. Orang Islam sebelum ada puasa Ramadhan, puasa Ashura ni wajib. Hukumnya adalah wajib dilaksanakan. Dan dilaksanakan uh, antaranya ialah kerana pada hari Ashura, riwayat yang paling sahih, hari Ashura ini adalah hari diselamatkan Bani Israel daripada cengkaman Fir'aun. Uh, dalam peristiwa laut Uh, laut merah yang ditenggelamkan Firaun dan kuncu kuncunya de demi uh, kesyukuran terhadap Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang besar ini maka dilahirkan dalam bentuk bersyukur orang Yahudi dah buat awal lagi daripada orang Islam dan Nabi SAW bila tahu Nabi kata kami lebih berhak untuk meraihkan ini Berhak dengan Nabi Musa daripada orang Yahudi Maka kami pun puasa juga Cuma nak bezakan maka digandingkan sebelum dan selepas Ada satu menutupi majlis kita pada pagi ini hadis yang yang paling uh, baiklah berkaitan uh, ada hadis tentang Ashura ni yang bersifat maudha, yang sangat zaif. Tetapi uh, hadis yang paling kuat, paling bagus dalam perkara hari Ashura ini adalah satu hadis yang berbunyi Man wassa'a ala iyalihi yawma Ashura wassa'allahu alaih sa'ira sanati Siapa yang berbelanja besar untuk ahli keluarganya pada hari Ashura, Ha, ini hari Ashura ni sebelum Maghrib ni. Maka Allah Ta'ala akan luaskan rezekinya sepanjang setahun. Jadi belanja anak, belanja isteri dengan lebih luas. Ha, lebih daripada kebiasaan. Ha, kalau isteri nak minta emas ke kita belikan. Kalau anak nak minta mainan ke kita belikan. Maknanya kita berbelanja lebih. Maka Allah Ta'ala akan tausiah. Dia panggil tausiah maksud Allah akan luaskan rezekinya saira sanati sepanjang tahun dan uh, ulama mengatakan banyak orang yang telah mengamalkan ini maknanya amal melakukan tausiah alal iyal pada hari Ashura dan mereka melihatnya sebagai suatu perkara yang mujarab dalam uh, meluaskan rezeki sepanjang tahun. Semoga Allah beri taufik untuk kita amalkan. Amin. Terima kasih banyak Ustaz untuk pesan-pesan akhir hujung tu. Masya Allah. Terima kasih banyak. Sampai kita bertemu lagi minggu depan. Insya Allah Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan untuk anda, sahabat pendengar, teruskan bersama kami tentunya hanya di IKIM FM, pilihan utama anda.